Habis ayat dia baca, baca, baca apa, apa semua, pokcik tu tetap tak hilang. Adalah dekat tepi dia. Cuma yang peliknya, tekan minyak laju mana sekalipun, pokcik tu tetap tak ter terlepas ke belakang. Pokcik tu tetap dekat tepi. Keadaan kiri, keadaan kanan. Keadaan kiri, keadaan kanan. Keadaan depan. Hmm. Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke Rancangan Kongsi Seram di mana setiap episod saya dengan tetamu isi Mewa akan berkongsi kisah-kisah seram, baik daripada kisah saya ataupun kisah tetamu kita. Dan hari ini masih lagi bersama dengan Pak An untuk kisah seram yang selanjutnya daripada saya. Saya nak kongsikan satu pengalaman aa, yang terjadi kepada kawan saya sewaktu itu kami selesai menjalankan penggambaran aa, tahun 2019 dulu. Jadi terima kasih kepada penonton Kongsi Seram kerana masih setia menonton. Tanpa membuang masa, saya nak ceritakan kisah ni. Masa tu, aa, aku syuting cerita Kena. Aku rasa lah Aku syuting cerita kena Kawasan Salo Salo Pasima, Mah uh, Rumah direktor masa tu uh, Belakang Kaltek Salo Kaltek Salo ni semua orang tahulah lagu mana tempat dia tu Sebab tu adalah uh, Seseminyok yang terbengkalai Macam-macam lah orang okay, nak buat situ Nak buat cahaya lah, nak buat bola-bola api, nak buat aje stesen minyak tu buat operasi. Kadang-kadang ada pergi seminyak tapi tiba-tiba lalu esok pula tengok tak ada stesen minyak tu dah lama dah tidak buat lah Belakang uh, stesen minyak Caltex tu pula adalah tanah perkuburan. Tepi stesen minyak Caltex tu pun tanah perkuburan. Belakang tu pun tanah perkuburan juga. Gi belakang lagi Kena, uh, barulah jumpa lokasi kita orang syuting tu And then kalau macam aku ni Aku kalau nak pergi mana-mana memang -mana, benda paling payah aku nak ingat adalah jalan lah Walaupun aku pergi banyak kali pun aku tetap akan guna waste Untuk Pergi ke tempat-tempat tertentu memang payah aku nak ingat jalan Lepas tu Hmm uh, Ni bukan kisah aku lah. Cuma aku nak ayaknya bila kita ikut Waze kalau aku nak pergi syuting kat Salo dia mesti akan suruh aku lalu lorong kecil Bira Kaltek Salo yang lalu kot kawasan parit tali air di tanah perkuburan tu. Baik si Eko dia mesti bawa kot tu. Dia tak bawa kot jalan besar. Dia akan bawa kot uh, Kaltek Salo tu lah. Aku dulu pergi syuting sore ya. Uh, pukul 3, 4 pagi balik sore Pukul 3, 4 pagi duduk pergi mari, pergi mari Ikut kawasan uh, Kebun, apa kebun pulak Kubur, kalau tak salah tu Okay Cerita pasal pengalaman aku tu Letak tepi Malam ni, aku nak cerita untuk episod kali ni Adalah benda ni berlaku kepada Yanak Yana ataupun yang memegang watak sebagai maknak Masa kita orang syuting cerita kenak okay, lah aku, hmm. aku rasa aku tak ingat lah cerita apa Tapi ada Yana lah Bila kita orang syuting uh, Masa tu lewat malam tu Esok esok Yana hijau Jadi bila uh, Yana hijau Hari ni syuting tu kita sudah scene Yana dulu Orang lain tu kita buat lepas tu jadi, yang mana ada muka Yana, kita buat yang Yana dulu. Sing dia dulu. Jadi, Yana tak boleh nak lepak-lepak lepas syuting. Tak boleh nak... Uh, balik sekali tak boleh. Sebab, dia kerja pagi katanya. Jadi, dia balik dulu. Bila dia balik dulu, rumah dia dekat kalau lalu ikut uh, belakang katek. Ikut tanah pukul berat tu. Sebab, dia kata kalau lalu ikut jalan Nusawagi ni. Nu, dia ketemu jalan besar. Jalan besar lah, uh, highway besar tapi uh, payah nak yutin lah gapolah jadi yana ni ya jenis walaupun dia kecil molek dia pun berani ya beranilah selagi selagi tak kena lah jadi nak jadi kecerita lepas kita orang shooting tu ada uh, ada ada sing lagi uh, yana tak ada sing dah jadi dia balik dulu Malay tu lepas babai-babai berlaku tu, kita orang lah dia kata Molek, beringat, hati-hati Oh dia beres lah, ya. sampul-sampul beres tak dekat apa. yang anak nak kena balik tu ni Lewat tu ni, gini-gini Dia pun start kereta dia Dia pun balik lah ikut jalan belakang Kau tak salur tu Ikut kau se, sawah padi ada kodok yang eh? ada se Lepas tu jalan tanah pukul tu Dia lalu kot tu Jalan tu sepit Jalan parit tali air kalau selisih kereta memang payah sebab dia muat sutih kereta ya. Hmm. Tapi bila yang anak nak balik malam, selisih kereta tu memang duk lah sebab orang banyak pilih untuk jalan besar tu kalau nak masuk kot salah. Cuma bila kita orang ni duduk biasa lalu kot tu, moga lebih dekat nak sapa ke rumah direktor kita orang ni. So, aku pun lalu kot tu. Pelakon-pelakon lain yang main daripada kawasan ni pun akan lalu kot tu juga. Jadi hanya kami-kami je lah Lalu kat tu kau saya tu Kapung pun Dia hanya ada parit tali air Sawah padi Kubur dan kartek salo tu Belakang kartek salo Orang Pasir pasti mah mesti tahu yang. Jadi bila Yana balik kat tu Kita orang dah fikir dah Eh hey, berani nanti ni Lewat-lewat uh, lewat -lewat lagu ni balik sore Oh Yana tak ada apa. Bukan Yana orang Pasir pasti juga. Mungkin kita anggap dia besok kau kawasan tu Jadi bila dia balik tu Dia kena lalu selu je bawa kereta dia Aku tak ingat masa tu kereta ke apa yang naik Dia bawa kereta selu Masa dia bawa kereta tu Dia nampak ada pokcik jalan Bukan jalan alam Jalan alam pergi juga Dia alam nak balik Pokcik tu pun alam nak pergi juga Jadi jalan kaki dengan bawa kereta Mestilah laju bawa kereta sikit So ni pokcik tu Ni kereta yang anak Yogi, pokcik jalan Yogi Tiba-tiba, kereta dia dengan pokcik tu bersebelah eh? So, bila dia <tuk> nak bawa kereta Dia tengok tepi, pokcik tu duduk jalan tepi Dia tak takut gampang lah Mungkin pokcik tu penggali kubur Kau tak kisah lah Dia tekan minyak Pokcik tu duduk tepi Dia laju sikit Pokcik tu duduk tepi Dia seluruh, pokcik tu duduk tepi jadi pak cik tu jalan kaki. Tapi dia tekan minyak banyak mana sekalipun pak cik tu tetap ada belah dia. Lepas tu bila dia takut dia kelih depan pak cik tu duduk belah ni pula. Tapi pak cik tu tak cari dia pun. Pak cik tu jalan ya, nak, nak, pergi ke depan. Cuma pak cik tu sentiasa berada di sebelah kiri ke kanan dia. Ah, ha, kadang-kadang duduk belah kanan. Belah kanan gila lah. Sebab dekat dengan driver, dekat menang dengan driver. Hati yang mikir juga macam mana pok ni boleh jalan sedek jalan tu kecil boleh muat so je. Ya. Saya tak tahulah tahun ni belakang kau tu jalan sudah direnovate ke apa. Tapi zaman tu zaman kita reshoot tu memang jalan tu sepit dan boleh muat so je. Ya. Tak tahulah lawan jadi kan. Jadi bila pok cik tu dekat dengan dia dia jadi takut. Kereta pula tekan minyak lagu mana sekalipun tetap slow je. Ya. Oh, laju-laju. Muka dia pakai tali air, bukan parik tali air straight. Yo, gitu, gitu, gitulah. Hmm. Lah. Okay. So, dia pun, debar ni. Habis ayat, dia baca, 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 apa, apa semua. Pakcik tu tetap terilai. Ada yang tetap dia. Cuma yang peliknya, tekan minyak laju mana sekalipun, pakcik tu tetap terlepas ke belakang. Pakcik tu tetap dekat tepi. Kedah kiri, kedah kanan. Kedah kiri, kedah kanan. Kedah depan. Dia lepas dia belakang. Belakang bukan lepas jauh pun. Belakang. Ah ha, gitu ya. Jadi, dia pun telefon lah ke set-set ni. Kalau duduk kat tempat syuting tu lagi. Tolong buang Ayana. Tolong buang Ayana. Buang Ayana. Buang Ayana. Buang Ayana. Buang Ayana. Ayana nak kecek dengan orang. Ayana tak boleh nak fokus kat dekat tu. So, ya. Okay. dia oh, tak boleh lagi pakai pokcik ke apa semua tu. Ha, oh, dia kata buang Ayana nak buang. Buang yang Kecek yang kabur-kabur punya. Ayana. Ada kita orang pun tak mikir pelik kita orang mikir mungkin yang nak ngatuk ko, yang nak letih. Jadi dia nak buang orang supaya boleh fokus buat kereta. Molek-molek ada. Lepas tu esok ke tu shooting lagi selepas yang nak balik bekerja dalam petang gitu yang nak mari Dia baru cerita yang malam apa jadi kau dia pasal pok duduk tepi apa semua tu. Ah, gitu rupanya. Jadi orang lain pun buka cerita juga lah. Kau send ni dulu gano. Di situ gano. Belakang ni yang nak main. Kau duduk lebih pada pukul gini. Yang nak duduk lalu sore. Motor itu ni. Yang nak pula rasanya masa tu dia tak boleh main. Ha. Dia dah terbulan rasanya. Gitulah lah lebih kurang. Jadi, gitulah. Ha, simple lah cerita aku ni. Nak no, pengalaman dia retino bawa kereta balik syuting letih-letih dalam kadang tak berapa suci mana hmm. uh, Balik tu uh, Sore-sore Dan temu dengan pokcik tu Mujulah pokcik tu tak kaca Tak buah, tak teh, tak gapa lah Dia cuma jale ya. Tapi jale tu Yang menyeramkan lah Kiri, kanan, belakang, depan Laju setengah mana tekan minyak pun Tetap je duduk di Kiri hmm. atau kanan kereta Lepas pada tu aku pun Wish nak bawa masuk kot tu pun Aku tetap akan disturb you kot. Aku cari jalan lain. Aku tak akan lalu kot. Belah akan kata salah kot. kau macam pobo lah tu. Kecuali pergi dengan gugu kot. Kau pun kau berteman. Mungkin aku boleh lalu lah. Kalau dia kat. Minta maaf. Huh. Ha, Sapa situ je cinta aku. Simple je. Yeah. As simple as that. Mada hmm. nak tambahkan apa-apa? Em, hmm. tak ada kot. Tak ada? Tak ada. Okay guys, simple je cerita saya tadi. Apa-apa pun, sampai di sini sahajalah perbuala kita malam ni bersama dengan Pak An. Yeah. Ah, ha, cerita Pak An memang gila-gila malam ni. Saya pun rasa macam kadang-kadang kejut, kadang-kadang rasa macam gila berani. Ini Pak An ni. ah, ha, tapi Alhamdulillah selamat lagi. Mu takut tak? Hei, takut Takut lah. Takut lah. Tapi cara melayar benda-benda tu tu steady lah. Steady lah sebab dia ada atas sedar kot. Tak sedar? Maksudnya macam... Apa panggil? Kita berkomunikasi dengan lelaki tu. Kita pun tak berapa khabar. Haa, ah, betul Faham? Berita. Okay. Guys, terima kasih banyak-banyak bagi yang menonton rancangan Kongsi Seram bersama dengan episod uh, Farhan Zakuan. Uh, kita jumpa lagi di next episode bersama dengan tetamu lain terima kasih banyak-banyak Farhan Zakuan hmm. kerana lepak dengan kita malam ni ya, untuk berkongsi cerita-cerita seram dia Hmm. InsyaAllah masa akan datang kita ajak lagi Pak An untuk cerita lebih banyak lagi kisah seram dia. Nampak gayanya Insya ada Allah. banyak lagi betul tak? InsyaAllah. InsyaAllah lepas ni kita boleh jumpa lagi. Thank you so much guys untuk uh, setia menonton kami dalam kongsi seram. Kita jumpa lagi di lain episod bersama dengan lain tetamu. Saya Husanda Isfaiz dan dia Farhan Zakwan. Assalamualaikum. Bye-bye.